Wah, yeah. Hari kita nak sembang pasal kerusi dan saya nak bagi tahu siap-siap kenapa saya menyesal tak beli gaming chair awal-awal. Macam bunyi pelik kan. Sebab apa saya tak suka gaming chair? Number one adalah disebabkan dari segi design dia sebenarnya. Gaming chair ni, apa yang saya nampak, kononnya dia lebih kepada visual lah instead of keselesaan. Kalau korang tengok dari segi design, mana-mana gaming chair, apa-apa gaming chair saja korang akan dapati, design macam nak bawa kereta F1 racing, macam nak main F1 Michael Schumacher tu kan. So macam cikgu Ulwan bukan nak bawa kereta racing apa, cikgu Ulwan nak video editing. Yalah, sebab cikgu Ulwan video editing adalah full time video editor. Lepas tu kalau ada masa saya akan buat kerja-kerja YouTuber saya, dan juga at the same time buat juga side-side job, macam job-job yang saya dapat daripada pihak RTM lah kan. So keutamaan saya lebih kepada keselesaan. So saya assume gaming chair ni lebih visual lah daripada segi function dan juga keselesaan. So apa cikgu Ulwan buat? Cikgu Ulwan pun belilah model yang belakang ni korang nampak ni. Yang ini adalah IKEA Marcus. Sebab bila saya tengok kat internet tu semua, ada beberapa website yang macam recommend lah kan. Kalau korang nak duduk untuk jangka masa yang panjang, 4-5 jam straight tanpa bangun tu semua, lebih better korang ambil ergonomic chairs. So saya pun adalah pengalaman duduk dekat dalam kursi IKEA yang agak murah sikit. Nama dia, tak silap saya, IKEA Renberget ke apa benda, yang agak murah sikit lah, dalam RM200. Tapi pada saya kursi tu terlalu basic. So apabila saya pergi ke IKEA, saya nak cuba upgrade sedikit lah kursi tu. So saya dapati ada satu model, nama dia IKEA Marcus, yang macam korang nampak belakang ni. Ok, untuk 6 bulan pertama saya pakai IKEA Marcus ni ok lagi. Saya rasa macam selesa, sebab dia pun boleh tilt up and down sikit tu semua. Dia punya penggunaan pun sangat-sangat basic, selesa nak pakai tu semua. Dia pun ada back support dia semua. Tapi selepas 6 bulan saya pakai, saya dapati saya punya bahu ni dah start sakit tau. Dia macam rasa keras-keras tau. Saya pun tak tahu. Isteri saya pun cakap benda sama juga. Beliau pun dah pakai dah lebih kurang 2-3 bulan pun, beliau ada kata kat atas ni macam ada sakit sikit. Sebab korang kena ingat IKEA Marcus ni dia punya penggunaan simple. Dan kalau korang tengok belakang ni, dia bukannya cushion tau. Dia macam ada jaring-jaring tu. So jaring-jaring tu asalnya lembut, tapi bila korang dah guna lebih daripada 6 bulan, saya rasa benda ni dah start jadi keras. Ada orang dalam internet dia kata IKEA Marcus ni kalau dah pakai setahun, dia punya belakang ni rasa macam kita duduk atas kayu. So menyebabkan kita rasa macam sakit lah kan. So apa cikgu Ulwan buat adalah cikgu Ulwan terpaksa jugalah research berkenaan dengan this gaming chair. So cikgu Ulwan dapati banyak lah model yang korang boleh dapat. Tapi saya intai-intai model macam Thomas kan. So saya pun ambil lah Thomas Cyrix 2 harga dalam RM599. Pengalaman cikgu Ulwan untuk gaming chair, specifically pada model Thomas Cyrix 2 ni, saya bukan nak buat review berkenaan dengan model tu. Saya just nak cerita pengalaman saja. Is that saya rasa selesa. Saya rasa macam kenapa selesa? Sedangkan saya rasa kursi IKEA ni lebih simple, lebih kemas nak dibandingkan Thomas. Macam saya cakap tadi, dia punya tu design untuk racing lah kan. Tapi dah lama pakai, saya punya sakit belakang makin lama makin okey. Boleh buat kerja secara selesa tu semua nak dibandingkan dengan IKEA Marcus ni. So dekat sini saya boleh kongsikan lah sedikit teori lah kot. Kenapa bila saya duduk dekat kursi Thomas tu lebih selesa daripada saya duduk dekat kursi Marcus yang macam ni. Sembang-sembang IKEA Marcus, kursi Thomas tu mana? Tak apa, saya tukar kursi dulu So inilah dia kursi Thomas Cyrix 2 yang saya pakai. Dan teori saya kenapa saya cakap saya lebih selesa gunakan Thomas adalah dari segi cushion itself sebenarnya. Ada sekali tu bila saya edit kan, so saya alas kaki kan. Ni kaki korang nampak ni, kaki saya ni saya letak atas something like mini drawer tu semua. So mini drawer tu obviously dia papan kayu yang agak keras. So bila dia papan yang keras, saya letak dalam 30 saat, seminit pun dah sakit tau. Kita rasa macam, sakit ni, panas dan sebagainya kan. So ada sekali tu, saya fikir, macam mana nak selesaikan lah kalau alas kaki saya ni kan. Saya just mata-mata letak bantal yang murah lah, yang harga rasa RM2.50 boleh beli kan. Bila saya letak, saya terkejut, saya boleh main game dan juga video editing dalam masa 2-3 jam straight tanpa apa-apa isu. Lepas tu saya pun berfikir, mungkin ni lah kot sebab dia kenapa orang beli gaming chair kan untuk harga RM500-600 ni berbanding dengan ergonomic chair dengan harga yang sama kan. So bila cikgu Ulwan beli Thomas,
Yep, sebab cushion. Dia lebih kepada cushion. Itu number one lah. Yang kedua adalah dari segi flexibility. Okay, flexibility ni apabila saya beli kerusi Thomas ni dekat kedai Thomas dulu. Saya pun tak ingat beli bila, 3-4 bulan yang lepas. Berada yang jual Thomas tu cakap, oh kenapa gaming chair ni selesa sebab flexibility dia. In terms of contoh kita manusia ni duduk dalam keadaan terlalu fleksibel. Sejam pertama mungkin korang punya posture macam ni. Tapi 2 jam kemudian korang punya posture dah start macam sengit sikit. You know, sebab kita akan cuba adjust, orang kata apa, kita punya keselesaan lah kan. So kalau korang gunakan IKEA Marcus tadi, IKEA Marcus ni dia punya armrest dia hanyalah satu tahap saja. Tapi kalau gaming chair, contoh macam Cyrix 2 ni, korang boleh naikkan, korang boleh ke depan kan. Dia punya kadar tu korang boleh sengitkan, korang boleh kata apa, baring. IKEA Marcus pun boleh, tapi dia boleh macam sampai boleh buat tidur. Weh, jatuh manggau hijau. Okay. So ya, nanti saya edit balik video ni. Okay. So bahasa mudah ni adalah kita akan selesa apabila kerusi tu yang mengikut kita, bukan kita yang mengikut kerusi punya setting lah kan. So 2 faktor ini. Yang pertama dari segi cushion yang sangat-sangat selesa, dan yang kedua dari segi flexibility, yang mana gaming chair ada tetapi untuk ergonomic chair macam IKEA Marcus untuk harga RM600, saya tak katalah macam ergonomic chair yang mungkin harga RM1,500-2,000 tak bagus. Saya rasa mungkinlah ergonomic chair yang harga RM2,500 lagi baik daripada gaming chair yang harga RM600. Tapi pada saya, dengan harga yang pada saya okey lah, tak adalah mahal sangat, at the same time tak adalah murah sangat. Macam Thomas Cyrix 2 ni memadai untuk saya. Saya tak naklah kerusi tu saya invest sampai RM2,000-3,000 kan, untuk just kadar keselesaan untuk saya duduk kan. So itu sajalah untuk video kali ni. Video kali ni bukanlah saya nak review IKEA Marcus tu macam mana, ataupun Thomas Cyrix 2 tu macam mana. Mungkin saya kena buat separate video. Kalau korang nak saya review, boleh roger dalam komen. Cikgu Ulwan review lah IKEA Marcus, Cikgu Ulwan review lah Thomas Cyrix 2. Boleh roger dalam komen di bawah lah. Setakat ini tu sajalah untuk video kali ni. Apa lagi juga nak tahu berkenaan dengan video editing, video shooting tu semua, korang boleh roger dalam komen. Saya Cikgu Ulwan, siapa degil, saya otak.